Sedangkan dengan kerajaan, saya sebagai peniaga, saya perlu tunaikan income tax. Jadi kenapa saya tak tunaikan tanggungjawab saya kepada Allah sebagai pemberi rezeki kepada saya? Berniaga pisang goreng ni pada tahun 2006 dan kami mula dengan secara kecil, itu daripada payung, buka payung dan buat perubahan sedikit demi sedikit. Perniagaan pahit manis dalam perniagaan ni adalah lumrah. Hujan berhujan berpanas kan, jatuh bangun perniagaan itu adalah perkara biasa. Namun kekuatan daripada diri sendiri, keyakinan pada diri sendiri yang lebih utama untuk memajukan sesuatu perniagaan itu. GBC ini adalah satu perniagaan jalanan, perniagaan yang cepat dapat keuntungan. Pagi keluar modal, petang dah boleh dapat, kira-kira boleh dapat untung, bolehlah untuk menampung hidup. Kerana perniagaan ini adalah perniagaan tunai, kan? Jadi dia agak lebih mudah lagi lah. Kesedaran saya timbul dalam menunaikan zakat ni, walaupun saya pada peringkat awalnya adalah peniaga kecil tepi jalan, namun apabila setiap hari ada keuntungan, ada simpanan, saya pun telah buat perniagaan yang berkembang. Perniagaan berkembang, boleh beli aset, boleh beli kereta, boleh pelihara anak dengan tanpa masalah kewangan. Timbul satu persoalan dalam diri saya. Sedangkan dengan kerajaan, saya sebagai peniaga, saya perlu tunaikan income tax. Perlu bayar tax. Jadi kenapa saya tak tunaikan tanggungjawab saya kepada Allah sebagai pemberi rezeki kepada saya? Rupanya nak bayar zakat ni mudah. Pada peringkat awalnya, saya bagi apa yang saya rasa patut. Belum dapat kira-kira sangat lagi. Tapi alhamdulillah sekarang bila syarikat dah berkembang, audit pun telah dibuat, jadi lebih memudahkanlah untuk saya membayar zakat setiap tahun. Alhamdulillah, lepas daripada peringkat awal lagi saya bayar zakat, satu yang saya tak pernah rasa, ketenangan. Dia wujud satu perasaan yang sukar nak digambarkan dan hidup jadi tenteram. Kan, anda kata meniaga, jatuh bangun meniaga itu anggap perkara itu amat mudah diatasi. Bukan saya je yang dia punya efek, termasuk juga dengan ahli-ahli GBC yang lain seluruh Malaysia. Di saat ekonomi jatuh sekarang ni, ramai ahli-ahli sedang menikmati jualan yang tinggi dengan simpanan yang banyak. Alhamdulillah, untung ditunai, berkat dituai.